penyokong dia, penyokong dia awak nyanyi kosek Kelantan. Oh, dia akafa, dia akafa. Penyokong dia akafa. Bagi kau luar doh. Nanti demo ni gak kalu bab balah dia mana masuk. Oh, tak boleh. Dia main ngak. Mari tepat orang buat mentor dia. Tak boleh buat mentor. Sabar tak tu. Oh, yang geli. Yang geli, berok? Yang geli. Oh, yang geli. Oh. Ah, ha, ha, ha. Ha, ha. Yang bagi ha. Walau nak tidur tak patik dah apa tadi. Makan rumpu dia, makan rumpu. Dia makan rumpu. Oh, makan rumpu. Ha, jagalah. Kata. Oh, beki, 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 beki. Dia tak kena ke? Dia tak kena bagi. Oh. Tak takut. Yo. Lupa dah kaya waktu. Bagi dia, bagi dia, bagi dia. Bagi dia. Eh, saya kau pakai kupu lah. Oh. Pakai kupu lah. Apa ustaz ni tak lain tak ada meru tak kaya apa tak kaya doh tujuh tak gelik tak tupi tak tupi tak gelik dia beliki. Tak asyik gelik. Ah, jolok dah lah. Beraku macam mana. Mata. Oh, Aika, Aika, Aika bagi gigi. Terima kasih, terima kasih. Oh, ai banyak tak kiwi. Ai, jepo. Gedekaklah. Baru-baru buat dia. Gedekaklah. Eh, siapa? Kek kena batu kok ke? Apa? Dek dia dah tubik lagi. Buat lain dulu. Depan, depan, depan lho. Depan. Depan, depan, kita pergi depan. Kita pergi depan. Oh. Saya dia nganyi.